Kementerian Kesehatan mengesahkan satu lagi kematian direkodkan lewat malam Rabu menjadikan jumlah kematian di negara ini adalah 20 kes. Ketua Pengarah Kesehatan Dato' Nur Hisham menerusi kenyataan Facebooknya memaklumkan satu lagi kes kematian berkaitan COVID-19 dilaporkan kepada Crisis Preparedness and Response Center CPRC Kebangsaan. Kes kematian ke-20 ini merupakan kes ke-780 lelaki warga negara Malaysia berumur 76 tahun yang sebelum ini menghadiri perhimpunan tabligh di Masjid Jamek Seri Petaling. Mangsa telah dirawat di Hospital Sultan Ismail Petra, Kuala Krai, Kelantan mulai 18 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada jam 4.35 petang 25 Mac 2020. Terdahulu dalam satu sidang media pada petang Rabu, Dr. Nur Hisham memaklumkan 4 kes kematian akibat COVID-19 dengan 172 kes positif menjadikan jumlah kumulatif di negara ini adalah 1,796 kes. Kes kematian ke-16 merupakan kes 1,334. Lelaki warga negara Malaysia berumur 75 tahun. Beliau mempunyai latar belakang penyakit kronik. Kes kematian ke-17 merupakan kes 1,251. Lelaki warga negara Malaysia berumur 66 tahun. Beliau mempunyai latar belakang penyakit kronik, kencing manis dan darah tinggi dan disyaki mempunyai sejarah kontak dengan kes positif COVID-19. Kes kematian ke-18 merupakan kes 1,625. Lelaki warga negara Malaysia berumur 56 tahun. Beliau mempunyai latar belakang penyakit kronik. Kematian 19 merupakan kes 1,246. Perempuan warga negara Malaysia berumur 68 tahun.